Ini bini nombor satu. Okay, ni lubang dia. So, suami selama ni hanya keluar masuk bini nombor satu je. So, dia pun baik sangat. Dia suruh laki dia kahwin kawan dia. Kawan dia ni janda. Bini nombor dua pula. So, seronok lah. Suami sini pun masuk, sini pun masuk. Dah halal kan? Lepas tu, dua-dua bini cakap, okey, sila kahwin nombor tiga. Uh, dia pun kahwin nombor tiga, janda juga. So, masuk-masuk-masuk. Ni janda dara, hak ni janda, hak ni janda. Okey lah, dia masuk nombor empat. Nombor empat dia kahwin dengan anak dara. So, ada satu, ada dua, ada tiga dan ada empat. Memanglah sudah halal. Tapi sekarang, masalahnya janda yang hak dua, sebelum ni, laki dia yang ni. Faham tak? Laki dia yang ni. Laki ni ada perangai tak bagus. Dia curang. Haa, duduk masuk sini, duduk masuk sini. So, sekarang ni, perempuan ni ada HPV. So, bila dia duduk masuk dekat sini, yang laki-laki yang laki ni memang akan kena HPV. Lepas tu, dia buat hubungan persetubuhan dengan bini dia. So, one day, bini dia dapat tahu yang dia curang. Jadi, dia pun minta lah cerai. So, dah bercerai dengan laki ni. Ha, cerai kan. Ah, ha, lepas tu awak kesian. Sebab hati kau be awak kan. Awak pun suruhlah laki awak pergi kahwin dengan dia. Ingat tak tadi perempuan dia di HPV. So laki dia ni dah kena dah HPV. Dia dah buat dah segala benda kat sini. Jadi ni pun ada HPV. So sekarang ni just because laki awak kahwin dengan dia, jadi halal tak bermaksud HPV ni hilang. HPV ni tetap ada sayang. Ha, so sekarang laki awak ha, pergi masuk dengan dia. Seronok lah dah halal kan. Dah habis idah. Idah apa? Tiga bulan. Tiga bulan nak tunggu period kan. Sebab apa nak pastikan dia tidak mengandung anak suami ni. Sebab tu kita kata tiga bulan. Tapi tak ada siapa pun suruh cek HPV. Hayu, sebelum nak nikah kita kena cek apa? Kita kena cek HIV sahaja. Kerajaan suruh cek HIV saja. Kalau nak cek, cek HIV, kita tahu jawapan pada HIV sajalah. HPV kita tak tahu, sifilis kita tak tahu, gonorrhea kita tak tahu, chlamydia kita tak tahu, trichomonas kita tak tahu. Apa dia semua benda ni? Ini semua adalah... Penyakit kelamin Kalau kerajaan nak kahwin Dia suruh cek HIV sahaja Hal lain-lain dia tak cakap pun Suruh cek, belum wajib lagi Awak baik kan, pergi bagi Lelaki awak kahwin, ha, habislah Sini kena HIV, dia kalau Katakan kalau yang ni HBV Lepas tu, janda nombor tiga Lelaki dia pun, pergi main perempuan ni juga kan Hak yang lelaki dia ni Yang sini kena HPV Yang lelaki ni dulu pergi main kat sini Dia kena sifilis ah ha, bawa balik bagi sifilis Hmm sifilis kan Dia tunggu edah 3 period Sifilis tak hilang ah ha, lelaki awak yang kesian Dia masuk sini kena HIV Dia masuk sini kena sifilis ah ha, sini kita nak bagi siapa ah ha, dia ni anak dara dia tak pernah buat hubungan persetubuhan maka dia tak ada apa-apa sakit. So sakit sini ada sifilis, sini ada HPV. So laki awak lah yang pas. Pas kat semua. So nanti lama-lama semua empat orang ni masing-masing ada HPV, masing-masing ada sifilis, masing-masing ada gonorrhea. Nampak tak? Inilah dia penyakit berjangkit, penyakit kelamin. Walaupun you poligami, walaupun benda tu halal, selagi awak tak rawat, maka awak duduklah dalam keadaan berpenyakit. Bila saya cakap pasal lelaki-lelaki, pasal perempuan-perempuan, maksudnya samalah. Kalau bini pertama dia, okey, saya dah dia dah dapat dah segala benda kan dah dapat HPV dah dapat gonorrhea dah dapat sifilis lepas tu laki dia laki dia tidak adil kan asyik mengutamakan ni dia pun merajuk dia pun cerai kan lepas tu dia kahwin dengan lelaki lain katakan hak ni kan dia dah ada dah HPV ada sifilis ada gonorrhea ada so laki baru berhubungan hubungan dengan dia laki ni pun kenal lah sekali faham tak inilah dia penyakit berjangkit kalau boleh, kita nak satu miswi seumur hidup, satu Mr. P sahaja. Kalau macam ni sahaja, yang ni tidak curang, ini tidak curang. Maksudnya, anda tidak ada chance untuk dapat penyakit kelamin. Tetapi, jika situasi macam ni, ting, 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 walaupun halal, walaupun dah bernikah, Nampak tak macam mana cara penyakit ini jangkit? Ha, just because awak bernikah tidak bermaksud tiba-tiba penyakit hilang. Tak ada, tak ada. So, ini dengan ini sahaja kita panggil single partner. Tapi ini campur ini campur. Masuk sini Masuk sini kita dah panggil multiple Multiple tu apa maksud? Ramai lebih daripada satu So siapa-siapa pasangan yang ada multiple partner Sini masuk sini Masuk sini masuk ni masuk, Tapi doktor Saya hanya dengan dia seorang saja Yelah tengoklah pasangan awak tu ada multiple Faham tak? Sini dia masuk sini dia masuk Memanglah dia ni seorang dengan dia saja Memanglah dia ni seorang dengan dia saja Tapi tengok mamat ni Mamat ni masuk. Satu, dua, tiga, empat. Faham tak? So dah jadi walaupun awak ni seorang dengan dia je, awak pun dah kira macam multiple partner. Faham tak? Satu lagi senario multiple partner. Katakan 2005 ke 2010. 2010, suami pertama. 2010 ke 2000, 2015, bercerai. Lepas tu kahwin nombor dua. 2015 ke 2020 kan ah ha, lepas tu cerai sini kawin nombor 3 so nampak tak perempuan ni misui dia satu tapi berapa banyak lelaki dah masuk sini 5 tahun pertama satu lelaki masuk 5 tahun kedua satu lelaki masuk 5 tahun ketiga satu lelaki masuk total ada berapa pasangan pasangan ada 3 walaupun waktu yang berbeza ini pun namanya multiple partner Orang bila saya tanya pasangan berapa semua cakap satu Memanglah dekat sini orang satu, memanglah dekat sini satu, dekat sini satu Dia tak ada macam ni Aa, Pada waktu yang sama ada satu, dua, tiga Tak ada, biasa semua orang macam ni Ini pun dikira multiple partner, faham tak? So bila ada multiple partner awak terdedah lah pada segala jenis penyakit So nak buat macam mana? Buatlah ujian-ujian yang sepatutnya kalau kerajaan dia suruh baik HIV je Kalau awak nak lebih advance, awak nak jaga diri awak Awak nak bagi laki awak kahwin nombor 2, nombor 3, nombor 4 Check lah buat pet Buat HPV, check syphilis, check gonorrhea, check trimedia check serangga segala benda penyakit Check, lepas tu baru bagi dia kahwin, faham? Kalau tidak, hmm, siap sedia awak pun akan dapat daripada popo perempuan, perempuan ni, faham? So of course, jika anda suka konten ini, saya thank you Dr. Aisyah Harap soalan anda terjawab